Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak nasi tomato share dengan kawan-kawan. Saya ambil nasi, rice basmati rice, beras basmati ya. Ambil 3 cup beras ni saya rendam dalam 2 jam. Yang 4 adik-beradik, bunga cengkeh, bunga lawan, kayu manis, daun pandan sikit, gula batu sikit, 1 biji tomato, daun pudna, 1 cube ayam, susu full cream saya ambil 1 cup. Saya ambil heinz ni, ghee, 2 camca ghee, camca makan, 3 minyak. Kalau masak dalam minyak pun tak apa, masak dalam ghee pun tak apa, tapi saya campur dua-dua sekali. Okey, nak start masak. Panaskan minyak. Minyak dah panas dah. Masukkan 4 adik-beradik dengan daun pandan. Tiga like bawang putih. Isi apa tu? Bawang putih. Ini wangi. Masukkan bawang merah. Bawang putih dia. Komen sampai merah Kita bawang dah goreng dah merah dah. Sekarang kita nak masuk nasi dulu Saya basuh bersih dah sos. Masukkan susu, saya pakai full cream fresh lady. 1 cup ni cukup heinznya. Kalau nasi lebih boleh lebih. Kita nak buat fresh tomato 1. Masukkan air 2 cup dah kan susu dengan sos, 3 cup nasi. Cuma jadi 5 dah. Kalau basmati beras kan dia kerendam, dia ambil air kurang. Masukkan garam 1 camca makan, daun pudna sikit, gula batu, tomato, cube ayam, campur. Jadi 3 cup ni nasi, 5 cup air. Okey, campur susu dengan sos dengan air semua sekali. Betul. Letak dalam rice cooker. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan tadi goreng bawang putih, bawang merah dia semua. Kawan-kawan faham tadi 3 cup air, 1 cup susu, 1 cup tomato heinz, 1 Okey. Dia ikut berasnya kualiti kadang-kadang. Kita merah terus. Tunggu sampai dia masak. Okey, mendidih dah. Sekali aja kita kecoh dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kecoh sekali. Buat ada daun pudna, lepas tu tutup. Bawa air wangi tu air mawar. Ini bawa sikit aja Okey. Dalam apa tu camca makan. Kecoh ni. Lepas tu buat ada daun pudna.
saya bawa 1 tin ya, rasa tak cukup, bawa 1 tin heinznya. Beda. Kalau masuk 2 cup beras, 1 cup bawa heinz. Tadi saya bawa rose water ni ya, 4 chemca ni chemca makan. Okey, tengok nasi ni. Tadi bawa daun atas masak dulu dah. Okey. Sekarang nak hidang. Kalau suka tomato fresh tak payah buang, bawa dia sos saja heinz. Okey, nasi tomato kita siap dah.